Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game GTA San Andreas. Okey awak-awak kita, hari ni aku akan tunaikan janji aku pada awak kita. Aku ada kata nak buat yang pasal krim punya awak kita, sebab ada yang bagi tahu kaku, ada setengah awak-awak kita bagi tahu, "Bang, kalau nak dapat duit dengan kaya cepat, buat ni yang jual kereta ni," kata macam tu. So hari ni kita pergi dekat tempat destinasi tu dulu. Okay, sekejap saya pergi dulu. Aku pergi dulu kat sana awak kita. So jom, let's go. Okay awak kita, aku dah nak hampir sampai dah di tempat crane yang awak-awak kita bicarakan tu. So jom kita tengok dulu mission ni, dia suruh kereta apa yang kita perlu jual. Awak kita mula kena pergi dekat sini tengok dulu kereta apa yang diperlukan. Okay, ni antara-antara kereta awak kita. Kita perlukan petrio. Ni dia boleh buat dah ni, sejak dulu kita baca dulu. Kita perlukan petrio, kita boleh perlukan sanche, kita perlu strength, fizz tu apa benda, memento, buffalo, setene, infernos, champa, lepas tu admira awak kita. So jom. Oh, dia ada hari-hari rupanya awak kita. Okey, sekejap aku tengah ambil sandi. Oh, sandi kelak ni. Okey. Oh, ni kita beli ke kita tu ni? Oh, kita importkan kereta ni awak kita. Ya, aku tengah satu, aku ambil paling mahal. Oh, they are not available. You have to import this. Okey. Sekejap aku tengah ni. Oh. Okey, aku tengah je ni. Hari Selasa awak kita, lepas tu. Oh, kakak. Jadi kita kena ambil kereta atas tu. Ke macam mana nak mulakan misi ni awak kita? Sekejap aku cuba dulu, aku tak tahu gini. Sekejap Okey. Kita cuba ambil. Oh, okey, yang tadi aku beli ke? Ke untuk apa? Oh ya, sungguh awak kita, kereta tu aku belilah. Jadi untuk mission ni, just korang kena perlu ambil je kan. Sekejap aku nak explore dulu, nak tahu Okay, kita tubik. So okay, kita dah dapat dah kereta yang kita nak awak kita. So sekarang ni kita, aku lepas tak ni magnet ni, aku lepas tak awak kita? Memang mantap lah macam ni. Aduh. Tapi dia punya tu tadi warna kuning lah. Lupa nak cabut. Okay, baru aku faham awak kita. Sekejap. Kejap Korang bersabar. Okay, kita cabut dulu. Takat dulu. Okay. Okay. Baru dia aku faham awak kita. Sekejap. Okay, di sini kita boleh beli kereta. So macam ni, aku rasa kita perlu cari kereta yang nama macam ni awak kita dekat sini. So tanpa buang masa, aku buat mission, submission untuk crane ni awak kita. Kita akan cari kereta mengikut nama ni. Aku akan screenshot dulu nanti. So jom. Betul lah, dia kata dah ada kat atas tu, available to buy awak kita, kereta yang tersedia untuk dibeli. Jadi so jom, kita mulakan di tempat yang pertama di sini awak kita, dekat kilang ni awak kita. So jom, let's go. Aku harap ini betul kereta yang pertama awak kita. Kita pergi jual export dulu. Ni kita curi ni, tak ada. Ui, bunyi. Oh tu dia kata you can export the vehicle over the east. Okay, so jom. Sudah bunyi awak kita. So jom, aku cepatkan je video ni. Okay, di sini kita berhenti. So jom, kita export. Okay awak kita. Okay. Weh, cepatlah. Haa ni. Okay. Tu ada warna merah tu awak kita. Boleh dah ni. Okay, mantap. Weh, mantap lah. Kita tengok kita boleh berapa ringgit awak kita. Oh, you are accessible the vehicle for export. Weh, mantap right. Okay, push the movement control to direction. Okay. Oh, boleh 29,000 awak kita. So jom, kita teruskan untuk kereta yang kedua awak kita. Kereta apa nama pula? One more car in not available for importing. Okay, nama dia Buffalo ataupun Sachi. Okay, so jom, let's go awak kita.
kereta tu pasti dalam keadaan baik. Sebab ada tadi aku salah buat, kereta tu meletup, kena cari balik. Lepas tu kereta tu acol lebur kita, aku export je. PT separuh boleh, sayang kita. So okey lah, terima kasih kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video ku ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.